Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian pada pagi yang bahagia ini dengan kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian ini, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita meneruskan daripada mana kita berhenti dalam pengajian kitab Minhaj, kita pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan beberapa sunnah yang dilakukan dalam salat. Daripadanya Al-Imam An-Nawawi, beliau membicarakan berkenaan dengan melihat kepada tempat sujud. Yani apabila kita melakukan salat, disunatkan kita lihat ini kepada tempat sujud. Ada perkara yang saya nak membicarakan minggu lepas, cuma saya terlupa nak membicarakannya, adalah berkenaan dengan bila kita melakukan tasyahud. Jadi di sini ada pengecualian. Yani maksudnya dalam salat disunatkan kita melihat ini kepada tempat sujud, melainkan apabila kita sampai kepada tasyahud, iaitu apabila kita mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, maka disunatkan kita memalingkan pandangan yakni kepada jari telunjuk. Disunatkan kita memalingkan ini pandangan daripada mahallus sujud kepada kita punya sababah. Dan bila kita mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, maka seperti mana kita membicarakan, disunatkan kita meluruskan jari telunjuk kita. Ini berdasarkan dengan ittiba' Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini melakukan sedemikian. Dan para ulama kita, mereka membicarakan tentang hikmahnya. Daripada hikmahnya adalah jari telunjuk ini dia adalah tanda bagi tauhid. Menunjukkan yakni akan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Allah itu satu dan tidak berbilang. Perkara yang kedua adalah apabila kita menggerakkan jari telunjuk ini, bila kita mengucapkan la ilaha illallah, para ulama kita mereka mengatakan jari telunjuk ini ada urat yang bersambung ini kepada hati. Maka ia memberikan kesan apabila kita melakukan perbuatan dan juga lafaz. Yani kita melafazkan la ilaha illallah, dengan kita melaksanakan ini perbuatan ini, dia memberikan ini kesan ini iman kepada hati. Dan juga disunatkan kita melihat kepada jari telunjuk ini apabila kita meluruskannya, sehingga yakni kita salam. Jadi seperti mana kita mengatakan tidak disunatkan kita menggerakkannya, berdasarkan dengan hadis yang diriwayatkan, dan disunatkan kita melihat ini kepada jari telunjuk ini sampai ini kita habis salam. Ini saya nak membicarakan minggu lepas, cuma kita terlupa. Berkenaan dengan masalah seseorang itu dia meninggalkan sujud dan dia tidak ingat ini berapa sujud, saya rasa tidak ada masalah. Kita sudah yang ini memahaminya. Al-Imam Nawawi memberikan misal, kalau seseorang itu dia tertinggal 2 kali sujud dan dia tidak mengetahui di mana dia tertinggalnya, maka diwajibkan yakni ke atasnya yakni untuk membayar 2 rakaat. Ini yang kita mengatakan pada minggu yang lepas. Kalau sekiranya lebih daripada itu, maka digantikan dengan 1 sujud dan 2 rakaat. Sekarang insya-Allah ini kita akan meneruskan daripada mana ini kita berhenti. Akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan naik daripada sujud. Maka di sini Al-Imam An-Nawawi beliau mengatakan wa an ya'tamida fi qiyamihi min as-sujudi wal qu'udi ala yadayhi. Dia melakukan i'timad, yakni apabila dia bangun daripada sujudnya kepada qiyam, maka disunatkan dia menggunakan kedua tangannya. Untuk naik ini ke atas. Ini berdasarkan dengan beberapa hadis yang diriwayatkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila yakni dia bangun daripada sujudnya kepada qiyam, maka dia bangun yakni seperti al-ajiz. Dan minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan hadis berkenaan al-ajiz dengan al-ajin. Saya tidak mengetahui ada sesiapa yang ada buat bahas ke tidak. Tapi kalau insya-Allah kalau ada, nanti kita boleh membicarakan. Jadi kita ada riwayat yang mengatakan al-ajiz, tapi bukan dengan ajin ini. Ulama kita ini mereka menerangkan yang dimaksudkan adalah bukan yakni
seperti mana yang difahamkan ini pada zahir maknanya, tetapi yang dimaksudkan adalah naik yakni dengan menggunakan telapak yakni tangan. Ini adalah sunnah. Naam. Jadi mungkin satu orang boleh baca daripada sini. Ini adalah penerusan yang dibagi perkara-perkara yang disunatkan di dalam ini solat dan juga selepas daripada solat. Al-Imam Nawawi beliau seterusnya mengatakan wa tatwilul qiraah wa tatwilu qiraatil ula ala thaniyati fil asah. Yakni maksudnya bila kita melakukan solat disunatkan kita memanjangkan surah ini yang pertama lebih daripada rakaat ini yang kedua. Yakni surah yang dibaca pada rakaat yang pertama disunatkan kita memanjangkannya lebih ini daripada rakaat ini yang kedua. Dan ini adalah mengikut ini kepada pendapat ini al-asah. Muqabil al-asah mengatakan tidak yakni begitu. Yakni apa sebabnya? Sebab ada perkara yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun keadaan yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, rakaat ini yang pertama lebih panjang ini daripada rakaat ini yang kedua. Sebagai misal yakni kita ada warid berkenaan dengan solat Jumaat daripada sunnah selain daripada al-a'la dengan ghasyiyah. Rakaat yang pertama kita baca surah al-Jumu'ah, yang kedua adalah munafiqun. Maka di sini al-Imam Rafi dalam qaul yang muqabil ini mengatakan surah al-munafiqun ini lebih panjang daripada surah al-Jumu'ah. Jadi itu sebab ini kita ada khilaf berkenaan dengan kesunahan perkara ini. Tetapi ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab yang ulama-ulama kita dan kitab-kitab ini yang lain juga membicarakannya. Maka disunatkan kita memanjangkan yang pertama daripada yang kedua. Kebiasaannya apa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah kebiasaannya. Yakni rakaat ini yang pertama lebih panjang daripada rakaat ini yang kedua. Perkara yang kedua juga sebahagian dari ulama kita berpegang ini kepada riwayat yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memendekkan bacaan ini pada rakaat yang pertama disebabkan ada sesuatu yang berlaku dalam jamaah. Ya, ada yakni bayi yang menangis ini misalnya, Nabi meringankan salatnya. Maka dia memendekkan ini salat. Ini juga menjadi sesuatu yang perkara yang menyebabkan ini khilaf berkenaan dengan kesunahan akan ini perkara ini. Tapi ulama kita mengatakan di sini ada sebab kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini melakukannya. Maka disunatkan kita memanjangkan rakaat yang pertama lebih daripada rakaat yang kedua. Jadi misalan kalau kita baca pada rakaat yang pertama Al-Kafirun, rakaat kedua kita baca Suratul Ikhlas. Maka kita elakkan daripada kita baca misalan rakaat yang pertama yang Inna A'taina, rakaat yang kedua yang misalan yang kita baca surah Al-Kafirun. Ini adalah perkara yang kita yang elakkannya. Sebab ini bercanggah ini dengan pendapat ini yang dipilih ini di dalam mazhab. Begitu juga disunatkan kita apabila membaca surah kita mengikut dia punya sequence. Kita mengikut dia punya sequence. Sebab ini sequence ini disusun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila kita membaca misalan yang pada rakaat yang pertama kita baca Wadduha, maka kita boleh baca yang pada rakaat yang kedua Alam Nashrah. Maka tidak disunatkan yang kita baca misalan rakaat yang pertama Al-Kafirun, rakaat yang kedua ini surah Duha. Maka ini adalah perkara yang dielakkan lebih-lebih lagi kalau menjadi imam di masjid, sebab ini orang awam yang mungkin mereka menyangkakan ini adalah perkara yang diharamkan. Dia boleh menyebabkan ini masalah ini nanti. Sebab ada sebahagian orang awam yang mereka sangat prihatin ini tentang ini perkara ini. Walaupun kita mengatakan dia adalah perkara yang disunatkan. Taib. Selepas itu beliau mengatakan wa dzikru ba'daha wa an
yantaqila lin-nafli min mawdi'i fardihi. Disunatkan yakni kita mendatangkan zikir ini selepas ini salat. Ini sekali lagi ini ittiba' Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dalam Sahih Muslim ini banyak sekali berkenaan dengan azkar yang dibaca selepas ini salat. Daripada azkar yang dibaca selepas ini salat adalah istighfar. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan apabila yakni dia habis ini daripada salat, maka dia membaca yakni istighfar. Dan selepas itu yakni dia memulakan dengan membaca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hayna rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam. Ini yang biasa ini kita amalkan. Apa yang biasa kita amalkan hari ini adalah kumpulan yang dibagi riwayat. Ini ulama-ulama kita apa mereka melakukan, mereka mengumpulkan riwayat. Ada riwayat yang misalnya dalam Sahih Muslim, lepas itu kita ada hadis yang Muaz yang masyhur, Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan apabila dia minta nasihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan la tada' dubura kulli salah. Jangan kau lepaskan yakni setiap kali engkau melakukan salat, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ini juga ini kita biasa kita mendatangkan ini selepas kita baca Allahumma antas salam minkas salam, maka kita baca Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Begitu juga kita ada kelebihan yakni membaca ayatul kursi. Ayatul kursi. Selepas ini kita melakukan salat, lepas itu kita tasbih ini Fatimah, yang mana Nabi SAW ini mengatakan dosa-dosa akan diampunkan walau kana misla zabadil bahr. Walaupun ini dosa seseorang itu seperti buih-buih ini di lautan. Walaupun ulama kita mengatakan dosa yang dimasukkan di sini adalah dosa yang kecil, ini bukan dosa yang besar. Sebab dosa yang besar ini memerlukan kepada taubat ini nasuha. Jadi masa yang ini selepas salat ini sangat penting sekali kita mendatangkan zikir. Dan ini adalah sunnah Nabi SAW. Begitu juga dengan doa. Daripada tempat yang mana Allah mengkabulkan doa adalah doa dubura kulli salah. Yakni doa yang ini selepas ini kita melakukan salat. Walaupun yang ini kita lihat di zaman yang kita tinggal hari ini, ramai juga ini orang ini yang tidak melakukannya. Ada sebagian orang ini mengatakan bid'ah misalan melakukan zikir dan doa ini selepas salat, dan ini hakikat yang kita mengatakan miskin yang ini. Akhirnya yang rugi adalah diri kita sendiri. Yang ini kelebihan yang besar yang Nabi SAW ini mengajarkan kepada kita membaca zikir-zikir ini, dan yang ini kita berdoa yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Dan Nabi SAW ini membaca yang ini doa ini selepas salat. Berkenaan dengan sama ada imam ini baca jahar ataupun tidak baca jahar, maka kita ada hadis yang dalam Bukhari sebagai misal, hadis ini Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yang mana beliau mengatakan apabila tamat yang ini salat, maka para sahabat radhiyallahu anhum mereka memulakan dengan melakukan tahlil dengan tahmid. Ini adalah hadis yang ini di dalam ini Bukhari, yang ini maksudnya ini mereka membacanya dengan jahar. Tapi ulama kita yang ini mereka berbeza pendapat berkenaan dengan mana yang ini lebih afdal. Adakah imam ini membaca zikir-zikir ini dan doa ini dengan jahar, ataupun yang ini membaca ini dengan senyap? Memang yang ini kita ada khilaf. Hatta dalam qaul Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ada dua pendapat dalam masalah ini. Maka beliau mengatakan kalau sekiranya jamaah ini misalan jamaah yang memerlukan untuk belajar tentang zikir dan doa, lebih afdal jahar. Siapa mengatakan ini? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Yang ini di dalam ini kitab Al-Um, dia mengatakan sedemikian. Yang ini kalau sekiranya jamaah ini memerlukan, misalan kalau imam tidak baca doa, jamaah pun tidak baca doa. Ini hal keadaan kita hari ini. Cuba bayangkan ini imam ini tidak baca zikir, baca dengan senyap ini misalan, agak-agak jamaah akan baca tak? Jamaah pun angkat kaki jalan. Betul tak? Jadi kita lihat yang ini kita di Nusantara, misalan kita di ulama-ulama kita bila datang ke sini 500 tahun yang lalu, 600 tahun, mereka faham ini keadaan ini. Mereka berhadapan ini dengan masyarakat yang memerlukan kepada tarbiyah, masyarakat yang memerlukan ini untuk memahami ini sunnah dan mengamalkan sunnah, maka mereka mendatangkan kelebihan ini. Dan ini ada asas dalam sunnah. Ini bukan ini perkara yang diada-adakan. Dan ini adalah lebih afdal. Ini adalah lebih afdal melakukan zikir ini dengan jahar. Ini melainkan kita berada ini di tempat ramai ini ulama ini misalan, semua yang ini membaca zikir masing-masing. Kalau di Tarim ini mereka tidak membaca dengan jahar. Kalau di Tarim mereka tidak baca dengan jahar. Yakni lepas salat assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, maka mereka berzikir ini masing-masing. Hanya bila doa saja mereka membuka dengan alhamdulillah, hamdalah dengan salat Nabi SAW. Selepas itu semua doa masing-masing. Lepas itu akhir ini doa dengan walhamdulillahi rabbil alamin.
Jadi mereka tidak membaca jahar. Tapi kita kena lihat di sana semua yang dibaca zikir ini dengan sama baca zikir dan doa. Sebab keadaan yang di sana berbeza dengan keadaan yang ini dengan kita. Jadi ini daripada perkara juga zaman sekarang kita nak kena faham. Kita ada khilaf yang berkenaan dengan mana lebih afdal. Nampak tak? Bukan yang khilaf sama ada ini bid'ah ke bukan bid'ah. Khilaf adalah berkenaan mana lebih afdal. Adakah imam membaca dengan jahar ataupun yang membaca dengan senyap. Maka ini balik ini kepada keadaan yang makmum. Balik ini kepada keadaan yang jamaah. Jadi ini juga perkara yang kita kena faham. Kenapa? Sebab kadang-kadang ini kita berhadapan dengan benda seperti ini. Hari ini umat Islam kita berdebat dengan benda-benda pada hakikatnya dia tidak penting sangat. Tetapi seolah-olah ia menjadi sesuatu masalah yang besar. Tetapi benda yang penting kita tidak membicarakan. Tapi benda-benda seperti ini kita lihat dikemukakan. Dan ini menyebabkan kadang-kadang kekeliruan misalan. Padahal kalau kita balik kepada kalam ulama, ini bukan perkara yang apa kita mengatakan yang ketara di dalam ini membahaskan ini khilaf. Jadi disunatkan bagi imam dan makmum mendatangkan zikir ini dengan doa, dan lebih afdal mendatangkan apa yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu beliau mengatakan wa dzikru ba'daha wa an yantaqila lin-nafli min mawdi'i fardihi. Sekarang ini apabila kita melakukan solat fardu dan kita nak melakukan solat sunnah, maka disunatkan kita melakukan intiqal. Intiqal ini maksudnya kita berpindah daripada tempat yang kita melakukan solat tadi. Daripada hikmahnya kita ada misalan ayat ini dalam Al-Quranul Karim berkenaan dengan bumi ini menjadi saksi. Bumi ini menjadi saksi atas ibadah seseorang muslim. Maka disunatkan kita memperbanyakkan tempat supaya kita mendapatkan saksi daripada bumi Allah Subhanahu wa taala atas ibadah. Dan ini juga adalah daripada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab bila kita melakukan salat maka disunatkan kita memisahkan di antara salat dengan intiqal. Ini adalah perkara yang pertama. Jadi sama ada kita pergi kepada tempat yang lain. Tapi kalau sekiranya kita tidak mampu melakukan sedemikian, maka kita memisahkannya dengan zikir. Ini juga daripada makna memisahkan daripada satu solat kepada solat yang lain. Itu sebab dalam solat tarawih sebagai misal, biasa apa kita buat kat sini? Setelah imam memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka imam akan mendatangkan zikir. Dan zikir ini berbeza-beza. Singapura berbeza sedikit zikirnya dengan Malaysia dan Indonesia dan sebagainya. Tetapi di antara solat tarawih ada zikir. Kenapa ulama kita mendatangkan zikir? Untuk mengamalkan sunnah ini. Sebab disunatkan kita memisahkan di antara solat sunat dengan solat sunat. Begitu juga solat fardu dengan solat sunat. Sama ada dengan kita melakukan intiqal ataupun kita melakukan zikir dan doa. Sama ada kita melakukan intiqal ataupun kita melakukan zikir dan doa. Cuma solat tarawih susah kalau kita nak intiqal. Kita nak jamaah kalau intiqal ini masalah. Tiap-tiap beri 2 rakaat, yang ini pergi ke sini, yang ini pergi sini, susah. Dan kebiasaan solat tarawih orang nak melakukan dengan cepat. Jadi hikmah ulama kita mereka mendatangkan zikir, azkar, fadla minallahi wa ni'mah, seperti mana di masjid-masjid di Singapura, fadla minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah ya tawwab. Ini semua adalah daripada azkar dan juga doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah daripada perkara yang disunatkan. Jadi di sini beliau mengatakan disunatkan intiqal daripada tempat kepada tempat, dan disunatkan melakukan intiqal juga di rumah. Maksudnya kalau seseorang itu ada kemampuan misalnya setelah dia melakukan solat fardu di masjid, kalau dia ada kemampuan untuk melakukan solat sunat di rumah, itu adalah lebih afdal. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan la taj'alu buyutakum maqabir. Janganlah menjadikan rumah-rumah kamu seperti perkuburan. Maksudnya kalau satu orang misalnya dia hanya melakukan solat di masjid saja, tapi rumahnya tidak ada solat sama sekali. Ini bukan daripada sunnah. Sebab rumah kita juga Nabi mengatakan kita nak kena menghidupkan sesuatu. Kita nak nawwiru buyutakum bitilawatul Quran. Jangan sahaja kita baca Al-Quran di masjid sahaja ataupun di majlis, tetapi kita lupa akan rumah kita diduduki oleh jin.
Diduduki oleh jin dan syaitan sebab tidak ada zikir, tidak ada azan, tidak ada kamat, hatta anak-anak kita misalan tidak melakukan azan sebagai misal, tidak ada bacaan Al-Quran, tidak ada azkar, maka ini adalah rumah yang gelap. Jadi rumah kita juga Nabi SAW mengatakan dihidupkan dengan salat. Maka disunatkan kita melakukan salat sunat di rumah kita. Dan daripada hikmah ni adalah supaya anak-anak kita juga dapat melihat dan mengikuti. Anak-anak yang kecil sebagai misal, yang berada di rumah apabila dia lihat bapa ni melakukan salat, ini adalah daripada tarbiyah. Dia juga akan lihat kepentingan salat sebagai misal dan sebagainya. Dan Nabi SAW melakukan salat sunatnya di rumahnya. Kita kalau lihat zaman Nabi SAW, rumahnya dekat dengan masjid. Kalau kita ziarah Nabi SAW, maka tempat maqam ini adalah rumah Aisyah. Jadi biasa apabila beliau nak keluar daripada salat, beliau keluar daripada pintu Raudah. Beliau keluar daripada pintu Raudah. Beliau melakukan salat dalam rumahnya. Selepas itu apabila dilaungkan iqamah, maka beliau akan keluar daripada rumahnya. Ini kalau sekiranya seseorang misalnya rumahnya dekat dengan masjid, insya-Allah dia boleh melakukan sedemikian. Cuma kalau sekiranya seseorang itu rumahnya jauh daripada masjid, dia mengatakan kalau saya solat qabliyah di rumah saya, dan selepas itu saya nak berjalan kaki masjid 10 km sebagai misal. Masya-Allah sampai masjid jemaah pun dah balik dah. Jadi di sini kita mengatakan awak solatlah qabliyah di masjid. Supaya tidak meninggalkan jamaah. Maka kita kena lihat kepada keadaan. Wa yantaqila linafli min mawdi'i fardihi wa afdaluhu, Imam Nawawi mengatakan wa afdal, yang lebih afdal adalah dia melakukannya ila baitihi. Dia melakukan salat sunat kepada rumahnya. Wa idza shalla wara'ahum nisa'un makasu hatta yansarifna. Kalau imam melakukan salat, jamaah melakukan salat, dan belakang mereka ada wanita-wanita yang melakukan salat, maka tidak disunatkan mereka bangun sebelum bangunnya wanita-wanita itu. Ini zaman Nabi SAW. Ini juga dalam Sahih Muslim ada riwayat ini. Bila Nabi SAW sampai di Madinah, dia membina masjid, dan masjid Nabi SAW tidak ada tirai. Masjid Nabi SAW dia tidak ada apa bahasa apa kita panggil? Seperti tirai ataupun benda yang menutup bahagian wanita. Kita sekarang misalan di masjid kita biasa kalau ada jemaah wanita di belakang, kita akan tutup dengan sesuatu. Zaman Nabi SAW mereka tidak ada sedemikian. Jadi apa berlaku adalah wanita-wanita apabila mereka melakukan salat di belakang, Nabi SAW mengatakan kepada jemaah lelaki, mengatakan kepada jemaah perempuan, jangan lambat melakukan sujud. Jangan lambat melakukan sujud. Ini apa sebabnya? Sebab sebahagian daripada sahabat Nabi SAW golongan muhajirin yang miskin, mereka tak cukup pakaian, sebab kemiskinan. Mereka tidak cukup pakaian. Maka sebahagian daripada apabila mereka melakukan sujud, maka kadang-kala boleh dilihat aurat mereka. Boleh dilihat aurat mereka. Maka Nabi mengatakan kepada wanita, apabila melakukan sujud, jangan melambatkan supaya tidak dilihat aurat di depan. Maka ini menunjukkan tidak ada tirai yang ada pada ketika itu. Dan Nabi SAW apabila dia selepas melakukan salat, selepas dia membaca zikir dan doa, dia akan tunggu di tempat salatnya hatta yansarifna, sehingga wanita-wanita keluar daripada masjid. Supaya apa? Supaya tidak bertembung. Jadi setelah wanita-wanita semua keluar daripada masjid, baru jemaah lelaki akan bangun. Cuba bayangkan. Ini salat pada zaman Nabi SAW. Jadi mereka pada ketika itu tidak ada macam seperti women section. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha bila dia nak melakukan i'tikaf, apa dia buat? Dia nak melakukan i'tikaf di masjid, apa dia buat? Dia buat khemah terus. Nampak tak? Dia buat khemah untuk diri dia. Begitu juga dengan isteri-isteri Nabi SAW yang lain. Maka keadaan pada ketika itu berbeza dengan kita. Jadi maksudnya di sini adalah supaya tidak melakukan pertembungan, ikhtilat.
Kalau di tempat-tempat di Tarim ini sebagai misal, mereka buat adalah mereka akan mengadakan tempat yang khusus. Macam kita di sini. Tempat khusus hanya bagi wanita, dan selepas itu mesti ada makhraj yang khusus bagi wanita supaya tidak berlaku ini pertembungan. Kalau sekiranya perkara ini dapat dilakukan misalan dalam masjid, yang mana masjid besar, dan tempat-tempat ini wanita ini misalan yakni tempat yang tertutup, dan selepas itu apabila mereka keluar dengan pintu yang lain, lelaki keluar daripada pintu yang lain, tidak berlaku ini pertembungan, maka tidak ada masalah yang ini di dalamnya. Ini adalah keadaan yang mana kalau sekiranya kita lihat boleh berlaku ikhtilat ataupun boleh berlaku pandang memandang. Kadang-kala yakni lil asaf ini masjid-masjid kita juga pun yakni ada masalah sampai hari ini. Banyak ini masjid kita lihat banyak ini melakukan yakni pertembungan. Dan maka di sini Al-Imam Nawawi beliau mengatakan apabila wanita-wanita melakukan solat ini di belakang, maka jemaah yang ini lelaki makasu hatta yansarifna, sehingga yang ini wanita itu mereka keluar. Wa an yansarifa fi jihati hajatihi. Selepas itu Al-Imam Nawawi mengatakan sekarang satu orang ini dia dah habis salat, dia dah habis zikir, dah habis doa. Dia nak bangun. Jadi dia nak bangun, yakni dia nak pergi ke kanan ke kiri. Ini disebutkan. Boleh bayangkan? Yani sekarang ini kita nak bangun daripada salat. Kita nak bangun, kita nak pergi ke bahagian kanan ataupun bahagian kiri. Maka di sini beliau mengatakan dia pergi yakni kepada bahagian hajatnya. Yani dia nak pergi mana yakni misalan? Yani pintu yakni masjid yang di sebelah kirinya. Maka dia nak keluar yakni daripada masjid di sebelah kiri. Maka dia bangun yakni di sebelah kirinya. Kalau sekiranya dia ada hajat yakni untuk pergi ke tandas ini misalan, tandas ini di sebelah kanannya, maka dia bangun yakni dia pergi kepada sebelah yakni kanannya. Tapi kalau tidak, maka lebih afdal dia bangun dengan sebelah kiri. Yani maksudnya dia dengan kanan. Maksudnya lebih afdal yakni dia memulakan dengan kanan. Sebab yakni umum ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam suka kepada tayammun. Tayammun yakni maksudnya dia apabila memulakan sesuatu dia memulakan dengan kanan. Dia memulakan dengan kanan. Melainkan kalau sekiranya seorang itu ada hajat seperti mana beliau mengatakan di sini, maka dia pergi kepada hajatnya. Tapi kalau tidak ada, maka lebih afdal bila dia bangun. Dia bergerak daripada mana? Kanannya. Boleh faham insya-Allah? Jadi maksudnya bila dia bangun, dia pusing ke kanan. Nampak? Dia bangun dia pusing ke kanan. Maka ini adalah sunnah. Kalau dia niat ini tayammun, dia mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa illa fayaminuhu. Wa illa fayaminihi afwan. Wa tanqadil qudwatu bi salamil imam. Jadi apabila imam ini memberikan salam, maka jamaah itu sudah selesai. Jadi apabila yakni imam ini mengatakan assalamualaikum, maka jamaah ini sudah yakni selesai. Ini tidak ada masalah. Kita telah membicarakan ini sebelum ini. Falil ma'mumi an yashtaghila bidu'ain wa nahwihi thumma yusallim. Jadi apabila yakni imam ini sudah memberikan salam, maka makmum ini boleh melambatkan yakni salatnya dengan doa misalan. Dia boleh melambatkan salatnya yakni dengan zikir dan juga yakni dengan doa, tidak ada masalah. Sebab sekarang yakni dia sudah habis yakni qudwah. Qudwah di sini adalah maksudnya jamaah. Jadi apabila yakni jamaah ini sudah habis, maka makmum boleh meneruskan yakni solatnya, yakni dengan zikir dan juga dengan doa. Summa yusallim, dan selepas itu dia memberikan salam. Walau iqtasara imamuhu ala taslimatin sallama sintaini. Kalau sekiranya imam hanya melakukan satu salam, imam ini hanya mengatakan assalamualaikum sahaja, maka tidak disunatkan bagi makmum untuk mengikuti seperti mana dilakukan oleh imam. Sebab disunatkan yakni kita melakukan salam yang kedua. Salam yang pertama adalah wajib, tetapi disunatkan kita melakukan salam yang kedua. Walaupun imam melakukan salam yang pertama sahaja. Ini yang dikatakan oleh penulis di sini. Walaupun imam ini melakukan satu salam, disunatkan bagi makmum ini untuk mendatangkan dua salam. Walau iqtasara imamuhu ala taslimatin sallama sintaini wallahu a'lam.
Jadi dengan ini alhamdulillah sikit sebanyak berkenaan dengan sunnah-sunnah di dalam solat dan juga di luar solat. Nah, kita teruskan lagi. Sekarang kita akan membicarakan tentang syarat-syarat yakni salat. Jadi Al-Imam Nawawi, beliau setelah membicarakan tentang rukun-rukun salat, beliau membicarakan tentang syarat-syarat yakni salat. Yani syarat-syarat salat di sini maksudnya syarat-syarat sahnya salat. Syarat-syarat sahnya salat. Maka beza di antara rukun dengan syarat, kita mengatakan ini banyak kali. Rukun ini adalah kewajipan yang dilakukan di dalam ini suatu ibadah. Manakala syarat ini dia adalah kewajipan yang dilaksanakan sebelum sesuatu yakni perbuatan ibadah. Ini beza di antara rukun ini dengan syarat ini secara ringkas. Maka beliau mengatakan syurutus salati khamsatun. Syarat-syarat salat ini ada 5 perkara. Yang pertama, ma'rifatul waqt. Mengetahui yakni masuknya waktu. Ini kita telah membicarakan beberapa bulan yang lalu berkenaan dengan mawaqit. Yang mana hadis ini Jibril AS ini menerangkan berkenaan dengan bila masuknya waktu zuhur, bila masuknya waktu asar, bila masuknya waktu maghrib, bila masuknya waktu isya dan waktu subuh dan sebagainya. Jadi syarat ini yang pertama adalah dia mesti mengetahui akan masuknya waktu salat. Kalau sekiranya dia tidak mengetahui, maka diwajibkan dia melakukan ijtihad. Satu orang ini misalnya dia tidak mengetahui sama ada dah masuk waktu zuhur ke belum masuk waktu zuhur. Tidak boleh dia salat. Dia tidak boleh salat. Dia nak kena melakukan ijtihad. Jadi dia lihat ini misalnya kepada matahari dan dia lihat kepada bayangan. Apabila dia mendapati ada sedikit bayangan pada suatu benda, maka telah masuk waktu zuhur. Maka sekarang baru dibolehkan dia melakukan salat zuhur. Jadi syarat sahnya salat adalah dia mesti mengetahui waktu dan dia melakukan salat berdasarkan dengan pengetahuan ini. Kalau sekiranya dia tidak melakukan ijtihad, maka salatnya tidak sah sebab salah satu daripada syarat ini tidak wujud. Jadi ini tidak ada masalah. Kita telah membicarakan ini pada pengajian yang khas. Selepas itu wal istiqbal, menghadap kepada kiblat. Kalau sekiranya seseorang itu tidak mengetahui kiblat, sama juga diwajibkan dia melakukan ijtihad. Kalau dia melakukan salat, maka tidak sah salatnya. Kalau dia tidak mengetahui akan arah kiblat. Dahulu kita membicarakan berkenaan dengan menghadapi Kaabah dengan menghadapi kiblat. Beza satu orang misalnya dia berada di Makkah, dia lihat kepada Kaabah, maka wajib dia menghadap Kaabah. Tapi kalau sekiranya seseorang itu berada jauh daripada Kaabah dan dia tidak melihat Kaabah, maka dia menghadap apa? Dia menghadap jihatul Kaabah. Betul ke tidak? Dia menghadap jihad. Seperti kita di Singapura misalnya, kita menghadap Kaabah, kita menghadap apa? Dia punya direction. Ini disebutkan oleh para ulama kita. Apabila kita sudah mengetahui jihatul Kaabah, itu ia sudah mencukupi. Ia sudah mencukupi. Selepas itu beliau mengatakan wasatrul aurah. Daripada syarat sahnya salat adalah menutup aurat. Dan berkenaan dengan menutup aurat ini beliau mengatakan wa auratu rajuli ma baina suratihi wa rukbatihi. Ada beza di antara aurat lelaki dengan aurat perempuan. Aurat lelaki adalah apa yang di antara pusat dengan lutut. Termasuk pusat dan termasuk lutut. Begitu juga dengan kanak-kanak yang mumayyiz. Apabila kanak-kanak ini sampai kepada umur tamyiz, diwajibkan mereka menutup aurat. Dan tidak dibolehkan mereka membuka aurat mereka kepada orang lain. Ini juga daripada perkara kadang-kadang kita tersilap pandang.
Yang ni anak-anak kita misalnya yang ni umur dah 7 tahun. Selepas itu yang ni dia pergi kedai misalnya yang ni pakai seluar pendek. Ibu bapa ini menyangkakan, ni masih kecil lagi, dia belum baligh lagi. Ini kita haram yang ni perbuatan ini. Sebab ini adalah mumayyiz. Maka mumayyiz ini ikut ini kepada orang ini yang baligh. Begitu juga ini kalau dia mandi ini misalnya dia tidak boleh menunjukkan aurat ini misalnya tidak tutup pintu dan sebagainya. Adik-beradik dia dapat lihat ini aurat ini dan sebagainya. Ini pun yang ini tidak dibolehkan. Jadi bagi lelaki dan juga bagi mumayyiz, yang ini lelaki yang sudah baligh dan juga budak-budak yang sudah sampai ini kepada tahap mumayyiz. Berbeza ini dengan budak-budak yang belum ini sampai ini kepada mumayyiz ini seperti bayi dan sebagainya. Itu adalah hukum ini yang berbeza. Jadi penulis ini mengatakan ini adalah aurat ini di dalam ini salat. Apabila seorang itu melakukan salat maka dia memastikan bahagian ini tertutup. Ini menjadi syarat ini sahnya salat. Wa kadzal amah. Amah di sini adalah apa? Amah ini adalah hamba sahaya. Ini adalah aurat yang ini bagi hamba di dalam salat. Jadi hamba ini apabila dia melakukan salat dia berbeza dengan wanita yang biasa. Aurat yang dalam salat ini ringan. Ini adalah pendapat yang dipilih dalam mazhab. Iaitu apa yang ini di antara pusat dengan lutut. Sama seperti aurat lelaki. Di dalam salat. Maka sah yang ini salat ni. Maka Islam ini meringankan perkara ini sebab amah ini biasanya mereka bekerja. Jadi apabila mereka bekerja di dapur, misalnya mereka bekerja yang ini di rumah, maka kadang-kala yang ini susah bagi mereka nak menutup ini aurat ini misalnya apabila sedang ini bekerja. Islam ini memberikan keringanan. Mereka boleh yang ini melakukan salat. Walaupun yang ini tidak menutupkan ini aurat mereka seperti wanita yang ini biasa. Selepas itu penulis yang ini membicarakan tentang wanita. Aurat yang ini wanita. Ini yang biasanya menjadi apa kita mengatakan bahas ini yang agak panjang sedikit berkenaan dengan aurat ini wanita dalam salat, aurat wanita di luar salat. Di sini penulis hanya membicarakan tentang aurat wanita di dalam salat. Tetapi jangan kita salah faham. Penulis juga akan membicarakan perkara ini dalam bab nikah. Dalam bab nikah kita akan mendapati Imam Nawawi akan membicarakan benda yang lain. Tetapi di sini apa dia mengatakan? Dia mengatakan wal hurratu ma siwal wajhi wal kafain. Wal hurratu ma siwal wajhi wal kafain. Apa dia mengatakan? Yakni wanita, aurat wanita ini adalah selain daripada muka dan telapak tangan. Yakni apabila dia melakukan solat, ini adalah aurat wanita di dalam solat. Jadi kita harus faham ini pendapat Imam Nawawi ya. Pendapat Al-Imam Nawawi ini saya terangkan. Pendapat Al-Imam Nawawi, beliau di sini hanya membicarakan tentang aurat wanita di dalam salat. Beliau tidak membicarakan ini di luar salat. Sebab pendapat beliau, ini mungkin antum take note. Dia tidak sebut ini di dalam kitab tahara, dia tidak sebut dalam kitab salat, tapi dia sebut dalam bab an-nikah, kitabun nikah. Pendapat ini Al-Imam Nawawi yang ditarjihkan oleh Al-Imam Nawawi, aurat ini wanita di luar salat seluruh yakni badan. Boleh faham insya-Allah? Maka dia mengatakan di sini aurat ini wanita di dalam salat adalah seluruh badan melainkan muka dengan yakni telapak tangan. Tapi pendapat ini Al-Imam Nawawi berkenaan dengan bagaimana ini aurat ini wanita di luar salat, maka dia mengatakan di dalam bahagian yang lain dalam Kitabul Minhaj seperti mana saya mengatakan tadi, termasuk yakni muka ini dan yakni telapak tangan. Jadi ini adalah pendapat ini beliau ini di dalam ini Kitabul Minhaj. Ulama-ulama kita dalam mazhab Al-Syafi'i ini berbeza berkenaan dengan aurat wanita di luar salat. Berkenaan dengan dalam salat kita tidak ada khilaf. Semua yang ulama kita mengatakan aurat yang wanita di dalam salat adalah seluruh badan melainkan muka dengan telapak tangan. Tetapi bagaimana dengan aurat wanita di luar salat? Ini kita ada khilaf ini di antara mutaqaddimin dengan mutaakhirin. Daripada mutaakhirin adalah Syekh penulis dari kitab Safinatun Najah. Kita kalau lihat dari kitab Safinatun Najah, beliau cenderung ini kepada pendapat jami'ul badan. Jami'ul badan. Yakni semua yakni bahagian aurat apa kita mengatakan badan yakni wanita kesemuanya adalah aurat. Ini adalah pendapat penulis kitab Safinatun Najah.
Dan ini yang diamalkan di sebahagian tempat di dunia sekarang ini. Misalnya ini di Hadramaut. Begitu juga dengan Yaman. Hatta kalau kita pergi di bahagian-bahagian yang lain, di Shimal dan sebagainya, Yaman ini, Masya Allah, wanitanya semua, semua sekurang-kurangnya mereka menutup muka mereka. Sekurang-kurangnya. Tapi kalau kita pergi Sana'a, kalau di Sana'a, wallahu alam sekarang saya tidak mengetahui. Tapi kalau macam 15 tahun yang lalu, masih ada orang yang tidak menutup muka mereka. Tapi kebanyakan semua menutup mereka. Menutup muka mereka. Begitu juga di Hijaz. Begitu juga di Hijaz. Di negeri Saudi ini sebagai misal, mereka berpegang kepada qaul ini. Hatta dalam mazhab Hambali mereka ada qaul ini. Dalam mazhab Hambali. Nanti insya-Allah kita akan bicarakan berkenaan dengan kenapa mereka berbeza pendapat berkenaan dengan aurat wanita di luar solat. Disebabkan kita ada beberapa hadis berkenaan dengan amalan para sahabiat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini sekali lagi beliau membicarakan tentang dalam salat. Maka beliau mengatakan wal huratu ma siwal wajhi wal kaffaini wa syartuhu ma mana'a idraka launil basyarah. Beliau mensyarahkan tentang apa maksudnya menutup aurat. Beliau mengatakan maksudnya adalah dia menutup warna kulit. Maksudnya seseorang itu kalau dia pakai baju misalnya, bajunya tidak menutup warna kulit, ini tak tutup aurat. Walaupun dia pakai baju. Jadi masalahnya bukan sama ada dia pakai baju ke bukan pakai baju. Tetapi masalahnya adalah sama ada warna kulitnya dilihat ataupun tidak dilihat. Kalau sekiranya warna kulitnya dilihat, ini tidak menutup aurat. Macam zaman sekarang ada baju translucent. Dia bukan transparent, tapi translucent. Kita boleh lihat warna kulitnya. Ini mengambil hukum tidak menutup aurat. Kalau dia melakukan salat, tidak sah salat dia. Kalau dia melakukan salat, maka tidak sah salatnya. Sama juga kalau sekiranya seorang itu pakai baju berlubang. Ada jenis baju misalnya, dia punya jahitan besar. Jadi ada lubang pada jahitan. Ini juga kita mengatakan tidak sah salatnya. Sebab bila kita berada di depannya, majlis takhatub, ulama kita membicarakan tentang majlis takhatub. Takhatub ini maksudnya apabila kita berada di hadapannya, bila kita membicarakan kepadanya. Ini dikenali sebagai majlis takhatub. Dapat dilihat warna kulitnya. Maka tidak sah salatnya. Begitu juga kalau sekiranya seorang itu dia memakai baju dan ada koyak pada bajunya. Kalau sekiranya warna kulitnya dapat dilihat, tidak sah salatnya. Tapi kalau sekiranya warna kulitnya tidak dapat dilihat, misalan lubangnya terlalu kecil. Bila kita duduk di hadapannya, kita tidak lihat warna kulitnya. Maka ini tidak ada masalah. Ini tidak ada masalah. Jadi di sini beliau menerangkan tentang apa yang dimaksudkan dengan menutup aurat. Jadi beliau mengatakan dia adalah sesuatu yang menutup warna kulit, launal basyarah. Walau bitin, walaupun dia menutup badannya dengan tanah. Satu orang misalnya di hutan, dia nak melakukan salat dan dia tidak ada baju, tidak ada pakaian sama sekali. Tetapi ada tanah. Baik, sekarang dia mengambil tanah itu dan dia meletakkan atas badannya, atas kulitnya. Jadi tanah ini dapat menutup warna kulit ke tidak dapat menutup warna kulit? Apabila dia meletakkan tanah di atas badannya, kita dapat lihat warna kulitnya ke tidak? Kalau sekiranya kita mengatakan warna kulitnya sudah tidak lihat sebab kesemuanya tanah, maka dia boleh melakukan salat sebab dia telah menutup auratnya walaupun dia tidak berpakaian. Jadi di sini Al-Imam Nawawi nak menerangkan kepada kita bukan masalahnya sama ada kita berpakaian ataupun tidak berpakaian. Masalahnya adalah sama ada warna kulit itu dapat dilihat ataupun tidak dapat dilihat di dalam salat. Walau bitin, beliau mengatakan wa ma'in kadir. Satu orang ini masuk dalam air. Dia tidak ada pakaian, tetapi ada air. Macam kolam gitu. Tapi dengan syarat dia mesti kadir. Kadir di sini maksudnya bukan air yang jernih. Sebab kalau air yang jernih dapat dilihat warna kulitnya daripada atas. Tapi kalau sekiranya dia adalah air tanah misalnya, air tanah. Jadi bila dia masuk ke dalam air, badannya sudah tidak dapat dilihat. Auratnya sudah tidak dapat dilihat. Maka dia boleh melakukan salat di dalam air. Maka sah salatnya.
Sebab ini kita mengatakan hukumnya dia telah menutup ini auratnya. Boleh faham insya-Allah semua? Selepas itu beliau mengatakan wal asahu wujubu tatayyuni ala faqidis thawb. Mengikut ini pendapat ini yang asah, wajib ini dia menggunakan tanah bagi mereka yang tidak ada pakaian. Satu orang yang berada di hutan ada tanah dan dia tidak ada pakaian, maka wajib dia menggunakan tanah. Ini bukan berdasarkan dengan pilihan. Kita mengatakan ini adalah kewajipan. Sebab kalau tidak sah salat. Sebab dia sudah ada tanah dan dia boleh menggunakan tanah. Maka diwajibkan dia menggunakannya. Supaya dia dapat melakukan salat dalam keadaan yang auratnya tertutup. Selepas itu beliau mengatakan wa yajibu satru a'lahu wa jawanibihi la asfalihi. Diwajibkan bila kita menutup aurat, maka kita menutup bahagian atas dan tepi dan bukan bahagian bawah. Ini juga daripada perkara yang penting kita nak kena faham. Apabila kita menutup aurat, yang diambil iktibar adalah kita menutup aurat pada bahagian atas dan tepi. La asfalihi. Asfal ini maksudnya daripada bawah. Misalan satu orang ini dia melakukan salat dan auratnya dapat dilihat tapi daripada bawah. Misalan dia salat ini pada tingkat 3. Seorang lelaki salat ini di tingkat 3, dia menggunakan kain. Orang ini di tingkat 1 ini dapat melihat. Pahanya sebagai misal daripada bawah. Adakah sah salat orang ini? Salatnya sah. Kenapa? Sebab auratnya dilihat daripada bawah. Maka daripada bawah tidak kira. Ini yang Imam Nawawi mengatakan la asfalihi. Kalau sekiranya auratnya dapat dilihat daripada bawah, maka sah salatnya. Tetapi kalau sekiranya dia dilihat daripada a'la wal jawanib, dia lihat daripada atas. Satu orang ini dia melakukan salat dan dia menggunakan baju yang besar. Apabila dia melakukan rukuk, kalau orang berdiri di hadapannya dapat melihat pusat dia sebagai misal, maka ini kita mengatakan tidak sah salatnya. Kenapa? Sebab ini dilihat daripada tepi. Jadi yang membatalkan salat adalah kalau dia dilihat daripada atas dan daripada tepi, bukan daripada bawah. Jadi dia menerangkan jawapan yang bagi soalan orang menanyakan berkenaan dengan telekung. Beberapa bulan yang lepas ada orang menanyakan berkenaan dengan wanita menggunakan telekung. Sebab ada orang mengatakan telekung Melayu ini menyebabkan salat wanita semua ini tidak sah. Kenapa? Sebab dapat dilihat auratnya. Jadi cuba kita bayangkan wanita memakai telekung. Bagaimana dapat dilihat daripada auratnya? Misalan kalau dia tidak menutup tangannya, misalan dia pakai t-shirt kat dalam. Cuba kita bayangkan seorang wanita dia melakukan salat dengan dia kat dalam dia pakai t-shirt saja. Tapi selepas itu dia pakai telekung dan dia melakukan salat. Jadi apabila dia melakukan salat, soalannya adalah auratnya adakah dapat dilihat daripada tepi ataupun daripada bawah? Kalau kita mengatakan auratnya dilihat daripada tepi, maka tidak sah salatnya. Tapi ini perkara tidak berlaku. Wanita yang menggunakan telekung daripada tepi tidak dilihat aurat. Melainkan kalau sekiranya telekungnya terlalu pendek. Dan apabila misalan dia melakukan takbir misalan dengan telekung-telekung saya ternaik misalan. Selepas itu sebahagian daripada tangan terlihat sebagai misal. Ini kita mengatakan batal salatnya kalau sekiranya masanya lama. Tapi kalau sekiranya sekejap dimaafkan. Tapi kalau sekiranya kita mengatakan ia dilihat daripada bawah, tidak ada masalah sama sekali. Kalau sekiranya ia dilihat daripada bawah, maka tidak ada masalah. Jadi ini adalah jawapan bagi soalan berkenaan dengan telekung. Apa yang penting adalah kita nak kena faham kaedah ini. Jadi kalau kita faham kaedah ini, maka tidak ada masalah di dalamnya. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.